dengan sedap bayan es krim colek pula sampah. Colek Ambo ni memang tak boleh miss setiap bulan Ramadan. Dulu ramai yang mengeluh sebab jalan jam dikarenakan Ambo ni dia boleh jam sampai ke traffic light tu. Belas sekarang semua berpusu dekat Ambo semata-mata nak makan colek. Guys, yang mana belum try makan colek Ambo di titik-titik Ajaya Laman Gemeri, korang kena datang. Okay, tapi bulan ni dia tak jam sangat lah, bulan ni tak jam sangat sebab apa, Kak Ina, owner dia dah susun cantik, dia punya kanopi pun dah banyak kan, so korang boleh beratur dua line panjang macam tu, so mempermudahkan. So jumpa makan ya, ini wajib, setiap bulan puasa wajib. Thank you Ambo, thank you Kak Ina, semoga dia puaskan rezeki, semoga bisnes makin maju dan maju. Tu sedap ya. Okay, hari ni Kashfi beli from Chef Alma. Dia bagi Kash apa ni Kash? Apa ni Chef? Ini mango lassi bersama yogurt Ansa Baro. Alright. Thank you Chef. See you. Alright. Yeah. Selamat berpuasa. Selamat berpuasa. Okay. I tahu Chef Ahmad is viral, tapi I tak pernah sampai sini. Today I sendiri beratur tau untuk dapatkan land share from Chef Ahmad. Orang kata tak habis, tapi kenapa masih banyak ni? Cerita sikit. Tak habis apa? Orang kata tak boleh habis Chef Ahmad. So I tengok makin ramai orang beratur. Tak apa lah, orang cakap orang cakap tak apa. Tapi alhamdulillah hari-hari tak, kita habis lah. Makin ramai orang beratur. You see, makin tak cukup. Makin memang tak cukup. Tapi kadang-kadang tak ada tingkat kawasan. So, beratur juga. Okay, you sudah beratur tadi kan? Ya. Lama kan? Cepat. Okay. This is the thing lah. Yeah. Kita sekarang fikir out of the box. Okay. Macam mana out of the box? Kita tak mahu orang sembang lama dalam kawasan kita. Yeah. Because kita nak fikir orang lain. Orang lain pun meniaga. So, kalau kita tahan dia tiga. Tak, kita sekarang kita sudah proses untuk kita. Walaupun beratur panjang, tapi dia laju. Okay, jangan risau. Kadang-kadang orang fed up kan? Tapi I tak fed up hari ini because I rasa anak I dah sampai depan dah. Okay, hari ini kita nak rasa lunch. Bawa sudah kakak. Kita nak rasa lunch from Chef Ahmad. Alright. Datang kat stadium Shah Alam, okay? Section 13, may Allah bless you all. Okay.